Perjanjian 63. Pengurusan gas dan elektrik tahun 2020, Kabinet sudah luluskan, diserahkan kepada Sabah. Itu Kabinet punya keputusan. Kamu viral antar tiga orang, cek sama ada begitu Kabinet tersebut betul gak cakap Datuk Sapi. Kalau mau bukti, ada buktinya itu dalam Kabinet, kertas Kabinet. Diserahkan kepada Sabah pengurusan gas dengan elektrik. Yang Sarawak ini buat. Tapi saya 20 bulan jadi kerajaan. Kalau bekas 5 tahun sudah ada gas Sabah ini macam Sarawak itu. Pasal pengurusan gas di bawah kita. Bayangkan kita di Sabah ini, gas diambil daripada Sabah, tempatnya di Kimanis. Pasang pipe, dikorek daripada Jalan Sepitang sampai ke Bintulu, Sarawak. Kita punya gas, kita antar ke Sarawak. Lepas itu, kerajaan sekarang minta tolong mau 30 megawatt elektrik dari Sarawak. Pasal padam-padam di Sabah. Saya bilang, kemana kita punya pemikiran? Kita punya gas pun kita tidak boleh mendapatkan. Kenapa tidak boleh? Ya, jadi insyaAllah ini kita akan pastikan bukan jaminan semata-mata, tapi kita perlukan supaya jangan kita terlibat. Kalau dalam minyak dan gas, upstream orang bilang. Kalau upstream ini eksplorasi. Eksplorasi ini kita belanja beratus juta US dollar. Dia buat cari galian sampai ke lautan dalam. Belanja 100 juta, 300 juta, tapi tidak ada jaminan kita ada dapat minyak ataupun gas. Kita di Sabah dahulukan downstream pasal sudah ada gas, sudah ada minyak. Apa yang ada? Downstream. Bagi peluang anak-anak Sabah, bagi peluang pekerjaan, bagi peluang perniagaan. Buka stesen minyak Sabah, buka gas, buat silinder untuk anak-anak Sabah. Pekerjaannya bukan di mana? Di Sabah itu. Ini di antara langkah yang boleh kita lakukan. Kekayaan ini di Sabah. Masa saya Ketua Menteri Kerajaan Warisan, saya sudah umumkan ada kilang minyak masak di Sandakan ini. Minyak masak. Tapi bila dong ambil alih, tidak jadi minyak masaknya. Kita punya kelapa sawit. Bila saya pergi Kuala Lumpur, kita punya kelapa sawit, kita tanam di Sabah, tanam di Sandakan, tanam di Tawau, tanam di Kelabakan. Tapi minyaknya diproses di Shah Alam, di Petaling Jaya. Saya lawat 2-3 kilang. Saya tanya, minyak masak, lepas itu kilang itu di mana? Mau dapat minyak kelapa sawit? Dari Sabah. Kita punya minyak masak diproses di Shah Alam, lepas itu jual sama kita balik, harganya ke mana itu? Kenapa kita tidak produce minyak masak? Di Keningau saya cadangkan satu namanya onsoy. Bahasa Murut lagi itu, minyak masak onsoy. Di Sandakan ni standard. Gold. Standard. Di Tawau best. Di Tawau sudah ada 40 anak-anak Tawau balik dari Semenanjung bekerja di Tawau dalam kilang minyak masak Sabah sendiri. Best. Kalau kamu pergi kedai, supermarket, kamu cari minyak masak itu kita punya itu. Kilang Sabah dibuat di Tawau itu. Bukan tidak boleh. Pasal macam mana kita mendapatkan kekayaan, persoalan tadi. Macam mana kita dapat kekayaan minyak kita, macam mana kita punya kekayaan kayu balak kita. Pasal itu bila saya Ketua Menteri, saya haramkan mengekspor kayu balak ke luar negara. Pasal apa? Saya mau buat kilang perabot di Sabah. Saya tidak mau buat kilang perabot di China, tidak mau buat kilang perabot di Jepun, orang Jepun dapat kerja. Kalau kita buat kilang perabot di Sabah, yang dapat kerja anak Sabah itu. Mustahil kamu tidak ada kemahiran buat perabot. Perabot macam ini. Bangku, meja, CEO IKEA. IKEA ni satu syarikat besar Eropah dari Netherlands. Datang jumpa sama saya. Saya beritahu dengan dia, saya akan bekalkan kayu kepada IKEA dan buat perabot, tapi jangan hanya jual di Kuala Lumpur, jual di Eropah, tapi kita proses di Sabah. Bila kita proses di Sabah, yang dapat kerja orang kita.
memanfaatkannya. Saya beri contoh. Saya pinjamkan si Tony Fernandes. Ini banyak kali saya suarakan. 300 juta AirAsia. AirAsia penerbangan. Pasal waktu itu kita perintah lockdown COVID. Kapal tidak boleh terbang, orang tidak boleh keluar, kedai tutup, pasal lockdown. Pasal apa lockdown? COVID dia bilang. Pakai mask. Jadi Tony Fernandes jumpa saya, dia berhadapan dengan masalah. Pasal kapal terbangnya tidak boleh terbang, maintenance aircraft berjuta tiap-tiap bulan, pilotnya tidak terbang tapi gajinya dibayar. Jadi masalah kepada dia utang, dia terwis-wis. Saya bagi pinjam dia 300 juta, saya beritahu kalau kau tidak boleh bayar, saya ambil kau punya kapal 5 security dia. 1, pasal kalau dia tidak bayar, saya letak kapal itu untuk Sabah A. Kita ada syarikat kita Sabah A, bukan AirAsia. Tapi sekarang ini hampir habis sudah dibayarnya utang. Tapi saya letak syarat kepada dia. Apa syaratnya? Tony, pastikan bawa pelancong dari China, bawa pelancong dari Jakarta, bawa pelancong daripada ini, Indonesia sudah datang, China sudah datang, bawa pelancong daripada down south, New Zealand dan Australia. Dan saya mau pelancong ini datang ke Sabah, bukan menerusi China, KL, Kota Kinabalu. Saya mau dari China direct ke Sabah. Tidak ada transit. 1. Keduanya saya nyatakan kepada Tony, saya mau AirAsia, jangan hanya kamu ambil pilot, jangan hanya steward. Saya mau anak-anak dari Sabah menjadi pilot di Asia, menjadi stewardess. Sekarang ini ramai budak-budak Sabah jadi stewardess AirAsia. Kamu tanya, dari mana kamu itu? Dari Sabah? Dari Keningau? Dari mana? Dari Ranau? Siapa yang buat? GRS, kerajaan warisan, Mbak. Sampai anak kita bekerja di kapal terbang itu semuanya itu. Itu yang kita manfaatkan. Jangan kita bagi pinjam duit kepada mana-mana pihak, tapi apa hasilnya? Saya tidak berpikir sebagai pinjam dengan Tony Fernandes, masih hidup dia. Oh, kau kasih saya berapa juta? Kalau enggak, aku enggak kasih lulus pinjamanmu. Tidak ada. Wallahi wabillahi watallahi. SPRM siasat, 1 sen saya tidak ambil duit daripada dia. Tapi saya mau anak-anak Sabah, anak-anak saya dapat masa depan pekerjaan daripada sektor penerbangan AirAsia. Macam begitu kita membantu membasmi kemiskinan. Apa artinya kita selaku YB banyak duit, lepas itu rakyat kita tidak ada duit, hari-hari minta sama kita. Seumpama anak, kita belajar ke universiti, lepas universiti masih lagi bergantung dengan papa. But how do you do that? Resolve unemployment, resolve kemiskinan, bagi ruang pekerjaan. Bila dia dapat duit, ya, itu akan mengurangkan bebanan. Bila saya tanya kepada Menteri Pelajaran, di mana duit 50 bilion? Sedang kami di Sabah masih ada sekolah yang berpapan. Ada hospital, tidak cukup pakarnya. Jadi kemana orang bilang peruntukan yang dibentangkan, yang kami ahli parlimen luluskan di Dewan? Adakah keutamaan dia berdasarkan dengan keperluan? Those people, those state in need. Orang bilang, mana tempat, mana manusia yang memerlukan bantuan duit ini harus disalurkan. Jangan diberikan kepada mana yang sudah sedia ada. Di Semenanjung sekolahnya pesimin semua itu. Betul tak? Berair semuanya. Berelektrik semuanya. Di Sabah ini masih lagi tidak banyak. Bukan hanya sekolah. Ada hospital, tidak ada lampunya. Satu kali di Kota Kinabalu operate dalam kegelapan. Kesian orang tu, nasib tidak mati dia. Kan? Pasal tidak ada elektrik. Jadi ini yang kita bimbang sangat, ya. Tapi pelajar-pelajar sebagai insan manusia, ini yang orang muda. Saya dulu orang muda. Jangan gentar. Jangan takut. Bagi pandangan, bagi teguran untuk kebaikan. Jangan menegur berlandaskan perasaan. Ya. Menegur kalau dalam kebenaran.
Menegur kalau diperlu untuk memperbetulkan. Saya dulu menegur, saya tegur si Najib, di penjara saya. Dibuang saya. Pasal saya bilang kenapa itu? Tapi tidak apa. Masuk lokap, tidur di lantai saya. Tidak ada bantal. Tapi kita dalam kehidupan ini jangan takut, jangan bimbang. Selagi kita berlandaskan dengan kebenarannya, insya Allah manusia tidak akan kekal di muka bumi ini. Allah Subhanahu Wa Taala akan mengetahui segala-galanya. Kita akan diukur bukan dengan mulut kita, tapi amalan kita. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.